بسم الله الرحمن الرحيم

dan, dan manusia dan juga memasakkan dia manusia. ya. Nah. Ya ialah sekiranya seseorang melakukan kesalahan, melakukan maksiat, nyasi berasa bersalah dengan maksiat tersebut atau yang dimau oleh syaitan. Ya. Sebab bila seseorang merasakan si saya si dah rasa kesalahan, saya si dah rasa bersalah. Si dihantui oleh perasaan gelisah dengan maksiatnya tadi yang dilakukan ya yang akhirnya menjadikan apa namanya tadi kebiasaannya untuk mulah ya tadi Ini akan mengulangi tanpa rasa bersalah ya bahaya dan yang paling bahaya lagi apa dia bilanya bangga dengan maksiatnya ya moynya minum araknya bangga dengan berapa botolnya dapat minum satu ya contoh tu contoh paling ringan ya ID paling bahaya sebab golongan yang seperti ini dia akan menjadi seperti bola di tangan kanak-kanak artinya ini akan berada dalam genggaman syaitan berada dalam genggaman syaitan sebagaimana bola di tangan kanak-kanak macam ni bola di tangan kanak-kanak sukatinya nak nikam hanya si peduli nikah menyerah cermin Ya, apa aja yang dia mau. Maka pergi aja seseorang apabila dia telah berada dalam genggaman syaitan, maka sini aja syaitan mengarahkannya, dia akan pergi. Ayah yang paling bahaya. Sebab itulah penting meningkatkan keimanan, ketakwaan dan keikhlasan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua ialah yang kita dah bincang ringkasan dalam beberapa perkara yang telah disebut. Yang keduanya ialah zikrullah. Yang kedua ialah ilmu. Penting ilmu tu. Sebab kalau kita beramal tanpa ilmu, pun kita akan mudah terpedaya dengan tipu daya syaitan. Ya. Jadi dengan ilmu lah, dengan ilmu yang merupakan salah satu jalan untuk kita menghadapi syaitan. Ya. Contoh dalam beramal ini lebih utama. Kan? Ya. Kalau tanpa ilmu, syaitan akan menghasut kita. Ya. Yang akhirnya amalan kita tadi dapat ditipu daya oleh syaitan. Ya. Contoh kita sedang puasa sunat. Kita puasa sunat, Tiba-tiba tetamu datang rumah kita. Tetamu tu, tetamu special lah dekat. Ipar, beras dari jauh datang. Kita ngembak makan tengah hari. Hari kita puasa sunat. Eh. Di siang ilmu penting. Ni lebih afbar. Syaitan ni akan menghalang kita untuk milih yang paling afbar. Eh. Ni masih dapat menghalang kita untuk berpuasa sunat. Tapi ini akan menghalang kita untuk melakukan ni lebih afdal. Kita makan sama meraihkan tetamu Ataupun kita meneruskan puasa sunat kita Itu puasa sunat ini bukan puasa Ramadan Membesar Ramadan boleh makan Hari-hari nyemput -hari orang datang ke rumah kan Telefon dengan tetamu Satu orang datang ke rumah kami lho, Hari itu ambil ajak makan kan Itu puasa sunat Ya yeah? Okey Siapa mungkin akan bisik dalam diri kita, eh kau puasa, puasa ajaklah. Kan? Puasa ajak kan kau puasa, kan kau siap nak tinggal puasa Isnin ke Khamis. Sayanglah, ha, dia akan membisikkan. Ya? Ha. Padahal yang afdalnya ialah bila tamu datang rumah kita, itu bukan tamu hari-hari eh. Itu tamu yang datang dari sekala yang special contohnya ifad birah dari jauh, dari semenanjung, dari Sabah, dari luar negeri ke datang tengah ajak makan tengah hari. Dari segi afdalnya ialah kita berbuka puasa dan makan bersama. Lebih afdal daripada kita meneruskan puasa sunat tadi. Sebab meraihkan tetamu datang, makan bersama tetamu di rumah kita yang kita ngajaknya makan, termasuk dalam menghormati tetamu. Yang Nabi sebut dalam hadis, Man kana yu'minu nabillahi wal yaumil akhir, fal yukrim daifa. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, tidaklah dia memuliakan tetamu. Salah satu jalan memuliakan tetamu ialah makan bersamanya. Sebab tamu si selesa tuan rumah si makan. Apatah lagi kalau tak tuan rumah madah rumah. Oh, makan ya kita akan itu puasa. Lagilah kata orang sendat tak guru nak makan. Ha tang terus. Tuan tamu tuan rumah pula duduk sebelah kita. Yang kita tu nak makan nama napo tengah lapar kan. Dan tidak perlulah memberitahu tetamunya saya tu sebenarnya posa tanda kita atak makan rumah saya. Mau nama apa? Sungke. Eh, jadi posa wang si selesa. Eh, kan? Okey. Dengan ilmu kita dapat melihat ni lebih afdal dan ni kurang afdal. Dua-duanya bagus. Kan? Tetapi oleh kerana menghormati tetamu tadi ada hadis yang menyuruh kita. Fal yukrim daifahu. Dan kita dapat dua pahala Satu pahala kita memang dah niat berpuasa tadi Yang kedua kita berpahala kerana Kita menghormati tetamu Syaitannya sih mau Syaitan Ini akan Ya Eh, kau dah puasa ya, teruskan saja. Rugi kau hari itu. Okay, nah. Nya akan menghalang kita untuk memilih yang paling afdal. Sebab itu pentingnya ilmu. Supaya kita tahu. Dan yang terakhir dan yang di antara bukan terakhir maksudnya yang yang di antaranya lagi yang kita bincang sebelumnya ialah cara menghadapi syaitan zikrullah. Saya, saya ingat kepada Allah. Kan? Kita masuk tandas, ada doa masuk tandas, kita makan doa makan, nak tidur baca doa tidur, kita berjalan keluar dari rumah, bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah kita nak baca Quran, baca A'udzubillah minasyaitanir Jadi zikrullah ini, zikir-zikir yang kita selesa baca itu, insyaAllah ia akan menjadi kekuatan kita dalam menghadapi tipu daya syaitan. Dan seterusnya ialah penting juga mengelakkan diri atau menjauhkan diri daripada terdedah kepada tipu daya syaitan. Yang Rasulullah larang. Dan tidak seorang lelaki yang perempuan lelaki dan perempuan yang berdua-duaan lelaki ajnabi nabi ya, yang tidak ada hubungan yang berdua-duaan melainkan syaitan yang ketiga ha. Okey, kita pergi kepada seterusnya ialah beberapa wasiat Allah kepada anak cucu Adam tentang syaitan itu Asyaitanur As rajim sentiasa bergerak untuk memfitnah anak cucu Adam dengan pelbagai bentuk tipu daya supaya mereka menderhakai Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam caranya. Dan yang kita telah bincang nyasik pernah apa nama yang tadi berputus asa. Ya. Bayangkan iblis tu dah berapa si tahu lah berapa juta dah umurnya. Eh, berapa juta tahun dah umurnya. Dan yang dicipta lebih dulu Nabi Adam. Dan yang tahu tabiat Adam tu, anak-anak Adam tu, nak cucu Adam. Ya. Nah. Jadi tipu dayanya seribu satu macam. Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang maha pemurah, lagi maha pengasih, sentiasa memberi pesanan kepada anak cucu Adam supaya mereka benar-benar memahami dan berhati-hati agar mereka selamat dari tipu daya syaitan sama ada jin maupun manusia. Sermon Allah ta'ala, Ya Bani Adam. لا يفتننكم الشيطان كما اخرج ابويكم من الجنه ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوءاتهما انه يراكم هو وقبيل من حيث لا ترونهم انا جعلنا الشياطين اولياء للذين لا يؤمنون. مقصود يا وهاي ادم الله تعالى Kecuali nya masa dirinya si anak Adam lah. Sebabnya ada bapak kami bukan nama Adam katanya. <laughs> ya. Itu artinya ya Bani Adam wahai anak cucu Nabi Adam alaihi salam. Manusialah kita tu. Janganlah kamu dapat ditipu oleh syaitan. Allah ingat kita. Artinya sentiasa hati-hati sehingga kita tidak terpedaya dengan tipu daya syaitan. Sebagaimana syaitan itu telah berjaya mengeluarkan kedua ibu bapa kamu, yakni Adam dan Hawa dari syurga yang dahulu, ia menenggalkan pakaian keduanya supaya dapat memperlihatkan aurat kedua-duanya. Sesungguhnya syaitan itu dan puak-puaknya dapat melihat kamu. Syaitan tu, iblis dapat melihat kita. Hanya dapat nanggar kita sedangkan kamu tidak dapat melihat mereka. Itu yang sakitnya. Kita berperang dengan musuh nampak kita, kita si nampak musuh. Kan, letak letup kita kena tekan batu tulis ke kanan sini orang hikam si nampak. Kan, tapi orang yang nampak. Ya. Ah, susahlah kita. Sini nak menghalakan senjata kita. ini nak balas balik. Sekarang tu berhadapan dengan syaitan, ya. Yang kita si nampaknya. Kan? Yang Allah kata tadi apa nama? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la Sementara kita pula si nampak syaitan. Nah, ya. Sesungguhnya syaitan itu kami jadikannya sebagai pemimpin dan teman rapat kepada orang yang tidak beriman kepada Allah. Sebab dia ya tadi saya sebut di antara jalan kita menghadapi tipu daya syaitan ialah sentiasa meningkatkan iman kita. Sebab syaitan akan menjadi pemimpin, menjadi teman, menjadi penasihat kepada orang-orang yang tidak beriman. Jadi kalau kita mudah nampak syaitan, kita tahu. Menanggap syaitan awal kita baik kuat lah. Tapi masalahnya bilangan syaitan itu banyak. Munjin. Banyak kan? Ya. Ha, jadi pun kita nampak pun akan menyusahkan kita pun juga. Kan? Ya. Ha, menaik kereta contohnya, nampak dok sebelah kita tok atok Kan? Jam ni. Kita masuk dalam jamban nampak, kan? Sebab ialah kalau orang mendakwa bahawanya nampak jin, boleh nanggar jin, ya, maka dia adalah satu pembohongan. Ha, kan? Kalau jin yang menyerupai dalam bentuk-bentuk fizikalnya menyerupai. Eh, ya. Ha. Ah. Sama cuma adanya tahu ya betul jin atau tidak bukan? Ya. Ah, ha, jalan dekatnya manusia hanya boleh melihat kalau hanya menyerupai. Eh, ya. Bahkan Jibril pun dalam jumpa Nabi dalam beberapa walaupun di sana ada riwayat mengatakan Nabi pernah melihat Jibril dalam bentuk yang yang originalnya. Tapi dalam beberapa keadaan Jibril menyerupai manusia kan seperti hadis tentang mengajar tentang Islam Jibril datang seperti seorang lelaki yang tampan pakai pakaian yang cukup bersih sehingga datang duduk para sahabat heran siapa wang tu kan sudah bertanya kepada nabi apa itu Islam apa itu iman apa itu ihsan nanya bila kiamat kan dah lelaki ya pulang Rasulullah nanya tahukah kamu siapa datang tadi sahabat semua si tahu pun si tahu pun dia Jibril Eh? Ah. Akhirnya Rasulullah bagi tahu yang datang tadi adalah Jibril tujuannya untuk mengajar kamu tentang Islam. Eh. Ah. Ya. Satu ketika begitu juga ada ketika peperangan Khandak. Eh. Pernah di mereka Jibril datang menyerupai wajah seorang sahabat. Kan? Eh. Siti Ansyah nangka memang mukanya itu tapi Rasulullah kata bukan. Sebenarnya yang datang tadi adalah Jibril. Eh. Ah ini dia. Ya begitu juga jin itu adalah termasuk dalam makhluk yang Allah tutupi mata kita daripada melihat asalnya. Jadi apa nama? Berhati-hati dengan yang mendakwanya boleh melihat jin dalam bentuk yang asal. Di antara taktik syaitan ialah menjalankan usaha untuk menjadikan anak cucu Adam mendedahkan aurat mereka. Allah telah menasihati mereka menuruti firman-Nya. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasut taqwa dzalika khair dzalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun Wahai anak-anak Adam sesungguhnya kami telah menurunkan kepada kamu bahan-bahan pakaian bagi menutup aurat kamu dan pakaian perhiasan dan pakaian yang bersifat takwa itulah pakaian yang sebaik-baiknya. Yang demikian itu adalah tanda-tanda limpah kurniaan Allah dan rahmatnya kepada hamba-hambanya supaya mereka mengenangnya. Yakni menimbulkan perasaan syukur kepadanya. Jadi di antara taktik syaitan itu ialah untuk mendedahkan manusia itu suka mendedahkan Allah. Kan? Ya. Oh zaman primitif dulu kan. Makai pakaian kata orang tadi nak pakai bulu separuh aja ya. Kan yang bercawat aja ya oh dianggap uh, primitif zaman dulu kan. Tapi kena itu banyak juga yang makai dianggap moden pula kena itu. Bila makai setengah-setengah kan. Ya. Ha okey. Jadi di antaranya ialah syaitan akan mengajak manusia mengajak manusia atau menyesatkan manusia atau membisikkan kepada manusia untuk mendedahkan aurat. Sedangkan Allah Taala telah menyediakan bahan pakaian untuk manusia itu. Allah Taala telah menjadikan ya bahan-bahan yang boleh dijadikan kain, benang dan untuk dijadikan pakaian manusia untuk menutup aurat manusia tadi. Syaitan tidak suka ke mana-mana anak cucu Adam yang berpakaian cantik semasa hendak melakukan ibadat kepada Allah. Syaitan menghendaki supaya berlakunya pembaziran dalam makan minum dan gaya hidup anak cucu Adam. Tadi dia suka malaikat iblis tu syaitan suka manusia mendedahkan aurat. Ya. Nah, sebab dia kita nanggah orang lebih selesa mendedahkan aurat sebab dia mendedahkan manusia kepada fitnah dan hujankah. Dan kepada menjerumus kepada dosa-dosa yang lain. Dan seterusnya lagi syaitan tu suka manusia melakukan pembaziran. Ya. Dan adakalanya kita melihat seolah-olah pembaziran itu baik Contoh ambil wuduk ya. Ambil wuduk. Di antara perkara makruh dalam berwuduk ialah berlebih-lebihan dalam menggunakan air. Kan? Kita buka paet, cuba kita perhati kita buka paet dalam ambil. Kan? Buka sebesar-besarnya, sehabis-habisnya. Padahal kita perlu bukan banyak air pun. Kan? Kalau kita dengar cerita orang tua-tua mariknya pergi haji zaman belum ada paet di Mekah ya. Yang ambil wuduk air untuk mungkin banyak kaki kali. Ya kan? Hanya ada hai sikit je. Ya, Siapa? Lap, kan? Zaman ke... Eh, kok, kalau kita dengar cerita, bukan orang tua, orang tua tua tu pun dah si nemu benda ya, lagi, kan? Tu orang tua tua yang dolok lagi. Zaman Mekah belum ada air dolo, dan cerita bila ngambil urdu, ha, sikit je ya curah, berjaga jaga air, kan? Tapi zaman kita tu mentang air banyak tadi, padahal kita juga menghadapi krisis air, kan? Kita di Sarawak tu, orang kali belum lah gila, kan? Ya tapi kalau kita lihat di tengah-tengah negeri bukan kata setengah negeri setengah tempat-tempat kita pun masih kan ya ah ha, ada time yang kita buka air angin dia keluar ataupun kecil je kan masih lagi di tengah-tengah tempat tapi dalam proseslah kajian kita alhamdulillah kan? usaha ha? sebab kadang-kadang perumahan -kadang, bertambah batang paip dalamnya besar aja Masa lagi mula-mula tidak baru-baru duduk awal-awal dia, memang buka pipe syur, besar air. Dah lama-lama kan? Nah, ayah kadang-kadang berlaku. Okey. Ha. Jadi, ambil wuduk contohnya, boleh berlaku pembaziran kalau kita buka besar-besar. Kita kata, nak ambil wuduk tu, apa salah buka paip besar-besar? Ha. Tanpa kita lupa, satu berlakunya pembaziran, boleh menyebabkan krisis air. Yang kedua, ialah bel tinggi. Padahal kita boleh buka sikit. Ambil wuduk sebab itu ada orang kan yang madau kan anggota wuduk tu akan akan bercahaya di padang mahsyar kelak. Ambil wuduk tangan sampai ke ketiak. Kan? Eh, ya. Yeah. Supaya di padang mahsyar kelak tangan tu berketiak si kan apa nama cahaya sampai dengan siku aja. Betul kita disuruh melebihkan sikit di atas siku. Ha, nah, sikit aja. Tapi bila dah sampai ke ketiak makruh. Sebab membazir Ambil uduk basuh kaki supaya bercahaya sampai ke paha tu. Kan? Suak kaki, betis sekali, angkat sin-sin kain. Kan? Makro sedangkan hanya disunatkan melebihi sedikit daripada atas buku lali. Supaya kata buku lali kena. Jadi makro sebab dia adalah pembaziran. Kan? Pembaziran dalam makan, minum dan gaya hidup. Kadang-kadang pembaziran dalam gaya hidup. Kan? Kita suka satu baju kita beli, kita tahu baju tu bukanlah pakai selalu tapi kena suka saja kita beli sekali aja pakai. Kadang berlaku pembaziran. Allah Subhanahu wa taala telah menasihati anak cucu Adam menerusi perimannya. Ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Maksudnya wahai anak Adam, pakailah pakaian yang bersih dan cantik serta menutup aurat Setiap kali kamu hendak sujud atau pergi ke masjid untuk bersalat dan beribadat dan makanlah kamu serta minumlah tetapi janganlah kamu melampaui batas kerana sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Ya? Kita digalakkan pergi masjid bukan pakai yang mahal. Artinya kemas. Nah, ha? Ada orang madah Semayang apa nama wajibnya ialah nutup aurat. Aurat tu antara pusat dengan lutut aja. Pergi masjid pakai kain panjang kan? Tutup mengantuk dengan parat tu saja. Pergi masjid. Ialah menyenyak kira sah. Tadi sah lah kalau betul. Kalau tidak menampakkan auratnya. Kan? Eh, tapi itu adalah minimum. Artinya kalau dah sedah lain, cakap tiajak lah. Bahkan kalau dah sedah pakaian langsung, Ha, dengan apa yang ada. Ya aja ya, bukan. Tapi bukan atau pergi masjid pakai kain pelikat aja, baju si. <gul> atau pakai baju sangkung aja. Dan kan Allah Taala suruh kita Wahai anak Adam ambillah, pakailah perhiasan. Artinya kemas. Ya. Takut perempuan salah baca atau kelak khuzuz zinatakum tu pakailah perhiasan pergi masjid bersusun gelang di Kan Allah Taala suruh kita makin bab perhiasan. Agelang gelang anting-anting sampai bersusun 3-4 egg. Ha, ha, secukup lubang telinga segi tadi, sambung dibagi ha? gelang, kungkung. -kung. Ha, makin luat lekum lagi sak lampang. <laughs> maksudnya ialah pakailah pakaian yang kemas, yang sesuai untuk kamu beribadat kepada Allah. Artinya bukan uh, ah, selekeh, bukan mihir ah. Begitu juga makan minum, Allah suruh kita makan minum tetapi wala tusrifun wala tusrifu tapi jangan berlebih-lebihan. Ya kita pun tahu bila lebih kan masin lah lebih gila gula kencing manis kan lebih gila makanan yang berlemak dan sebagainya naiklah darah tinggi kita kan kolesterol jadi kita semua tu semua dah ada ubat-ubat wajib yang dimakan ya Allah mencintai kecantikan dan keindahan pakaian tetapi tidaklah dengan cara takabur dan melampaui batas. Allah suruh kita pakai pakaian yang baik bukan bermakna mahal, bukan bermakna apa nama yang tadi sehingga lebih lebihan Allah Taala berfirman, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam Allah ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin." wa aniybudu ni hadha siratum mustaqim walaqad adallam minkum jibilan katsira afalam takunu taqilun maksudnya bukankah aku telah memerintahkan kamu wahai anak-anak adam supaya kamu jangan menyembah syaitan sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu dan telah aku dan aku telah memerintahkan hendaklah kamu menyembahku inilah jalan yang lurus dan sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan gulungan yang ramai di antara kamu. Dengan itu maka tidaklah sepatutnya kamu ber, tidaklah sepatutnya kamu berfikir dan insaf terhadap usaha penyesatan itu. Afalam takunu ta'qidun apakah kamu tidak berfikir ya maksudnya. Okey dalam ayat tu ayat tu satu dibaca kita malam jemaat surah yasin kan ya. Ayat tu sebagian ahli tafsir mengatakan ayat tu adalah setelah manusia tu diheret dalam neraka jahanam kan eh, eh, jadi sidaknya menyalahkan syaitan saya masuk neraka tu syaitan menyesatkan saya saya tu sebenarnya bayit kata kan eh, nah, syaitan yang menyesatkan ya maka ketika itu Allah taala mengingatkan balik Sikah masa di dunia dolot telah diingatkan kamu wahai anak Adam La ta'budu syaitan. Jangan ikut syaitan. Jangan sembah syaitan. Dan diberi peringatan. Karena syaitan itu musuh kamu yang nyata. Apa yang patut kamu buat di dunia dulu? Wa ani'buduni. Sembahlah aku. Dah diberitahu. Pada kamu ketika di dunia sembahlah Allah. Kan? Ya? Karena hanya dengan menyembah Allah. Mengikuti peraturan yang Allah tetapkan. Hadha siratu mustaqim. Inilah jalan yang Walakad adalla minkum jibillan kathira. Syaitan tu telah banyak menyesatkan jibillan kathira. Apa mana jibillan kathira di situ? Menyesatkan manusia yang pelbagai latar belakang. Menyesatkan orang kaya dengan kekayaannya. Menyesatkan orang miskin dengan kemiskinannya. Menyesatkan orang yang berilmu dengan ilmunya menyesatkan orang jahil dengan kejahilannya ya menyesatkan pemimpin dengan kepimpinan dengan kekuasaannya menyesatkan pengikut dengan sifat ha? Ikutnya, kan? ya ha? sebab dia ya, dapat jadi gubernur sebab ha? kan aja kan contoh jadi pentingnya ialah Allah mengatakan semua kelompok bahkan di kalangan ahli ilmu, di kalangan para ulama, di kalangan ahli ibadah pun boleh tertipu dengan syaitan. Ya maksudnya <coughs> mingkum jibillan katsir. Artinya ada siapa yang terkecuali dari tipu daya syaitan tu afalam takunu taqilun? Apakah kamu tidak berfikir? Dalam melawan tipu daya syaitan di sepanjang jalan kehidupan ini Allah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana telah mengutuskan rasul-rasulnya bahwa ayatnya yang merupakan petunjuk kepada Adam salam dan anak cucunya. Allah Ta'ala berfirman, Ya Bani Adam, imma ya'tiannakum rusulum minkum, yakussuna alaikum ayati, ittaqa wa aslaha falakhaufun alaihim, walahum yahzanun. hum anak Wahai anak Adam, jika datang kepada kamu rasul-rasul dari kalangan kamu yang menceritakan kepada kamu ayat-ayat Allah sebagai ajarannya dan dan bagi cara hidupmu maka hendaklah kamu mengikuti rasul-rasul itu jangan cara bertakwa kepada Allah dan mengislahkan cara hidupnya karena sesiapa yang bertakwa dan memperbaiki cara hidupnya yakni berdasarkan petunjuk nescaya tidaklah ada apa-apa kebimbangan dalam perjalanan hidup mereka seterusnya dalam menempuh tipu daya syaitan. Dan mereka pula tidak akan berluka cita terhadap apa yang mereka terpaksa tinggalkan di dunia. Atau menerima balasan di akhirat. Jadi Allah Ta'ala ingatkan. Artinya kalau di sana para nabi dan para rasul. Menyuruh manusia untuk mentauhidkan Allah. Beribadat kepada Allah. Nabi dan rasul dah sedar. Para pendakwah yang mengajak manusia yang berasaskan Quran dan sunnah. Ini ajak manusia berteraskan Quran Sunnah dengan dalil. Bukan dengan mimpi-mimpi, dengan khurafat, dengan khayalan. Bukan. Ya. Jadi Allah merintahkan ikut. Sebab itulah jalan yang selamat. Demikianlah wasiat Allah terhadap anak cucu Adam yang selaras dengan wasiat yang asal untuk hamba-hamba Allah menjalani kehidupan di dunia ini لان وصيه الله <تحدث> اثبتت له الله فرنا هو وصيه النبي ادم عليه السلام قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا فلا يضل ولا يشقى ومن اعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا و wa nahshuruhu yawma qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atadzkaka ayatuna fanasi fanasita wa kadhalikal yawm wa maksudnya setelah adam dan hawa bersalah yakni setelah mereka melanggar larangan allah dengan memakan buah yang dilarang. Kemudian Allah memberi taufik supaya mereka berdua bertaubat. Dan Allah menerima taubatnya. Ini yang mengecewakan iblis. Kan? Adam dan Hawa setelah dia melanggar larangan Allah timbul rasa bersalah. patut. Dan akhirnya bertaubat. Beda dengan iblis. Si, saya langsung nak bertaubat. Apa kata Allah kepada mereka, turunlah kamu berdua yang ni Adam dan Hawa dari syurga ini bersama-sama dalam keadaan sebagian di antara kamu menjadi musuh kepada sebagian yang lain. Jadi Iblis tadi pun diturunkan dan maka terjadilah permusuhan yang berkekalan hingga kiamat. Maka apabila datang kepadamu petunjuk dariku, maka sesiapa yang mengikuti petunjuk aku, Nescaya ia tidak akan sesat. Ini siapa mengikuti Al-Quran? mengikuti sunnah kan bimbingan para ulama yang benar kan ya maka tidak akan sesat di dunia dan tidak pula akan menderita kecelakaan azab neraka dan sesiapa yang berpaling ingkar dari peringatan petunjukku maka sesungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit dan kami akan himpunkan dia pada hari kiamat kelak dalam keadaan buta lalu berkata wahai tuhanku mengapa engkau himpunkan aku pada pada hari ini dalam keadaan buta sedangkan aku di dunia dulu celik. Allah menjawab, demikianlah keadaannya telah datang ayat kami kepadamu. Lalu kamu melupakannya seolah-olah kamu buta serta meninggalkannya. Dan demikianlah kamu pada hari ini dilupakan. Artinya orang yang di dunia ini tidak mahu melihat kebenaran. Ya, terpedaya dengan tipu daya syaitan. Akhirnya dia dibangkitkan di akhirat dalam keadaan buta. Ayat yang lain Allah Taala berfirman ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafa wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum adu mubin Wahai orang-orang yang beriman masuklah kamu sekalian dalam Islam seluruhnya dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan Allah sebut wa la tattabi'u khutuwatis Apa makna khutwat itu step by step Syaitan dalam menyesat kita tu nyesik kadang-kadang nak nyuruh kita pergi kepada yang besar, nyesat dengan kecil dulu. Step by step. Ataupun sebelum menjerumuskan kita kepada maksiat, dia ada step by step dulu. Mungkin step pertama, step kedua tu belum maksiat lagi. Tetapi menghala ke maksiat. Ayat yang bahaya. Ya. Dan akhir sekali ayat kita baca pagi tu firman Allah Taala, "Ya ayuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati syaitan" wa man yattabi' khutuwati syaitani fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha wallahu samii'un 'aliim maksudnya wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu nuruti jejak langkah syaitan sama lagi khutuwat syaitan tadi stepnya dalam menyesatkan manusia step by step menghala manusia ke arah kesesatan kemaksiatan Karena sesiapa yang menurut jejak langkah syaitan maka sesungguhnya syaitan itu sentiasa menyuruh pengikut-pengikutnya melakukan perkara yang keji dan perbuatan mungkar dan kalau tidak kerana limpahan kurniaan Allah dan rahmatnya kepada kamu nyasjahi tidak ada seorang pun di antara kamu menjadi bersih dari dosa-dosa selamanya. kalaulah Tuhan Allah tidak menjadikan istighfar menjadikan taubat ya ia ya adalah rahmat Allah nescaya kita tu si akan bersih selama-lamanya jadi sekali-sekala kita terpelecok atau ikut dengan tipu daya syaitan kita taubat jadi dengan taubat itu Allah membersihkan kita tetapi Allah membersihkan sesiapa yang dikendakinya ingatlah Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui jadi di antara perkara yang sangat ditakuti oleh syaitan kepada anak-anak Adam itu ialah bertaubat dan beristighfar. Sebabnya salah satu jalan dalam menghadapi syaitan itu ialah kita memperbanyakkan istighfar dan selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya untuk pagi itu mudah-mudahan bermanfaat. Wassallallahu Muhammad wa alihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.